Macam mana rupa pendidikan rukun negara yang kita nak serapkan dalam sistem pendidikan? Dia seperti pendidikan mata pelajaran tata rakyat yang kita ajar anak-anak tentang rukun negara, tentang apa itu masyarakat majmuk, apa itu maksud perpaduan, apa itu sikap toleransi antara satu sama lain, menghormati adat resam, agama dan sebagainya. Katanya kandungan yang bakal diletakkan di dalam sistem pendidikan rukun negara akan dibincangkan oleh jawatankuasa teknikal yang ditubuhkan. Halimah berkata demikian ketika Majlis Penghargaan Kelab Rukun Negara dan Sekretariat Rukun Negara serta Majlis Penyampaian Hadiah Pertandingan Video Kreatif Perpaduan di Ibu Negara pada Khamis. Sementara itu, bagi mengukuhkan penghayatan terhadap rukun negara, KPN mewujudkan 6,621 kelab rukun negara di peringkat sekolah kebangsaan dan jenis kebangsaan serta di peringkat sekolah menengah. Di samping itu, mewujudkan 172 sekretariat rukun negara yang mewakili Institut Pengajian Tinggi Awam IPTA dan Institut Pengajian Tinggi Swasta IPTS. Dan juga telah diwujudkan jawatan kuasa kerja yang dipungsikan oleh KSU untuk kita galakkan lagi penubuhan kelab-kelab rukun negara. Akhirnya dia akan merangkumi semua sekolah-sekolah rendah dan sekolah menengah yang ada di Malaysia ini. Melalui pelbagai aktiviti dan program yang bakal dilaksanakan agar dapat menyemarakkan lagi kefahaman tentang 5 prinsip rukun negara yang diamalkan dalam kehidupan seharian masyarakat Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang diadakan pada pertanyaan mulia ini. Yang diadakan pada pertanyaan